we eat. This my Sarah punya birthday cake. Wah, kita bertengah asyik-asyik makan sekali. Mama ni naik di atas meja nak minta makan kek, so kita pembagi dia makan kek. Tu. Tu dia makan tu sushi. Adi suka makan kek. Inilah tempat dia bergusti. Dia main-main semua dekat sini. Bergurau, bergomol. Gomol tak henti-henti. Makan. Tu. Gomol. Lepas tu baring, tidur. Jilat-jilat-jilat. Lepas tu gomol balik. Oh, gomol. Itulah kerja dia dua ekor ni. Tapi sayang. Tapi kuat bergomol. Ngada-ngada. Alah.